Setiap perkara yang terlintas di fikiranku, setiap peristiwa yang pernah ku lalui, setiap perbuatan yang pernah ku lakukan, segalanya terkumpul di dalam ingatanku menjadi sebuah pengalaman yang berharga. Dan pengalaman inilah guruku yang sebenar, pengalaman yang membezakan setiap kita, menjadikan kita semua insan yang unik. Aku kembali hidup di jalanan. Kali ini, aku mengembara di bumi Himalaya, melihat puncak-puncak tertinggi di dunia dan kehidupan di bawah bayangannya. Menghargai segala apa yang datang di dalam hidupku dan sentiasa belajar dengan guruku, iaitu pengalaman hidup itu sendiri. Dengan basikal, aku menjelajah. Mei 2016. Aku merentas ke wilayah Sikkim di India dari Bhutan dengan menaiki sebuah pesawat dari Paro di Bhutan ke Kolkata di wilayah Bengal di India. Dan dari situ, aku mengambil satu lagi penerbangan ke Bagdogra yang terletak amat berhampiran dengan wilayah Sikkim. Setibanya aku di lapangan terbang Bagdogra, aku mengambil sebuah teksi untuk ke Darjeeling yang terletak di sempadan wilayah Sikkim. Perjalanan dengan teksi dari lapangan terbang Bagdogra ke Darjeeling ini mengambil masa lebih kurang 6 jam dan kami mendaki kawasan pergunungan yang begitu tinggi dari 120 meter altitude di Bagdogra hinggalah ke lebih 2000 meter altitude di Darjeeling. Setibanya aku di Darjeeling, keadaan menjadi begitu sesak, dipenuhi dengan pejalan kaki dan setiap kenderaan di sini kerap membunyikan horn, menyebabkan keadaan di sini terasa amat riuh. Suhu bertukar menjadi dingin di sini dengan perbezaan yang amat ketara dari 35 darjah Celsius di Bagdogra hinggalah ke sekitar 15 darjah Celsius di Darjeeling. Bandar Darjeeling ini amat terkenal dengan industri penanaman daun teh dan Darjeeling Himalayan Railway yang dibina sejak zaman pemerintahan British pada akhir abad ke-19. Landasan keretapi ini amat terkenal kerana ia adalah landasan keretapi pertama yang dibina melalui kawasan pergunungan di Himalaya yang menghubungkan bandar New Jalpaiguri dan Darjeeling. Inilah pengalaman pertamaku mengembara ke India, sebuah negara yang mempunyai bilangan penduduk seramai lebih dari 1 bilion. Negara kedua yang mempunyai bilangan penduduk paling ramai di dunia selepas negara China. Keadaan penuh sesak di mana-mana sahaja yang aku pergi di sini. Mengembara dengan berbasikal ke negara yang penuh sesak ini akan menjadi suatu cabaran baru bagiku, terutamanya di wilayah Sikkim yang dipenuhi dengan kawasan bergunung ganang di banjaran Himalaya ini.
Setelah beberapa hari menghabiskan masa di bandar Darjeeling, aku pun mengambil sebuah kenderaan untuk merentas ke wilayah Sikkim, dan destinasi pertamaku di Sikkim ialah Gangtok, ibu negeri untuk wilayah Sikkim. Bandar Gangtok ini amat berlainan dengan Darjeeling. Ianya amat bersih berbanding dengan bandar-bandar lain di India dan kelihatan begitu teratur. Sepanjang aku di sini, aku terasa seperti aku berjalan di sebuah bandar di Eropah Timur berbanding dengan di India. Orang awam di sini juga tidak boleh merokok kecuali di tempat-tempat yang dibenarkan. Penduduk di sini pula kelihatan seperti orang Bhutan atau Tibet, tetapi pakaian mereka, terutamanya kaum wanita, amat berwarna-warni. Berbanding dengan wilayah-wilayah lain di India, penganut Buddha adalah penganut majoriti di sini, melebihi daripada penganut Hindu. Sama seperti di Bhutan, terdapat banyak prayer flag Tibet mewarnai kawasan berbukit dan bergunung ganang di sini. Kebanyakan penduduk asal Sikkim adalah terdiri dari kaum Bhutia dan Tibetan yang kebanyakannya berasal dari Bhutan dan wilayah Tibet di China. Mereka juga fasih bertutur dalam bahasa Tibetan dan Bhutan. Banyak kuil-kuil Buddha di wilayah ini yang kebanyakannya dibina di atas puncak-puncak bukit yang terletak agak jauh dari bandar Gangtok. Bagi mereka, lokasi untuk mendirikan kuil-kuil Buddha amatlah penting. Ianya harus mempunyai suasana yang sunyi dan aman untuk membolehkan mereka bermeditasi dengan lebih berkesan dan merapatkan roh mereka dengan alam semula jadi. Setelah beberapa hari berada di bandar Gangtok, aku pun bersiap sedia untuk memulakan kayuhanku di wilayah Sikkim. Telah hampir 2 tahun aku tidak mengayuh basikalku sejak di Kyrgyzstan, dan aku mula berasa tidak sabar untuk kembali mengayuh basikalku setelah sekian lama. Aku berasa agak janggal pada hari pertama kayuhanku. Mengayuh keluar dari bandar Gangtok agak sukar kerana banyak kenderaan di jalan raya, terutamanya di awal pagi. Tetapi, setelah aku mengayuh keluar dari bandar Gangtok, keadaan jalan di sini mula menjadi tenang. Aku mula kembali merasa bebas, seperti seekor helang yang terbang bebas di udara apabila basikalku mula bergerak di atas jalanan di kawasan pergunungan di sini. Cuma selepas 20 km aku mengayuh, aku mula mendaki kawasan pergunungan yang tinggi di wilayah ini melalui banjaran Himalaya. Berbeza dengan bergerak dengan bas atau kenderaan awam yang lain, aku mula terasa hubunganku dengan alam sekitar ini begitu rapat sekali sebaik sahaja aku mula mengayuh basikalku.
Aku melalui sebuah ladang penanaman daun teh yang begitu besar sekali di Temi dan bercadang untuk melihat sendiri bagaimana mereka menghasilkan daun teh di sini yang dikatakan antara yang paling terkenal di dunia. India adalah antara negara pengeksport teh terbesar di dunia selain China dan Sri Lanka. Aku ke sebuah kilang penghasilan teh Temi yang amat terkenal di dunia. Industri penghasilan teh di Temi amat penting bagi masyarakat di sini kerana majoriti penduduk di sini terlibat dengan industri ini. Kualiti teh yang dihasilkan di sini dikatakan antara yang terbaik di India dan juga di dunia. Teh yang dihasilkan di sini juga dipasarkan dengan jenama Temi Tea. Penduduk di sini memberitahuku bahawa Temi Tea ini akan dieksport ke Jerman dahulu sebelum diedarkan ke negara-negara lain di dunia. Inilah ladang teh terbesar pernah aku lihat sepanjang hidupku, yang merangkumi kawasan berbukit bukau di sini sebesar lebih kurang 440 ekar. Setelah sehari menghabiskan masa di ladang teh Temi yang luas ini, aku pun menyambung kayuhanku untuk ke bahagian barat wilayah Sikkim. Ramai pelancong tempatan di sini dan mereka semua amat peramah denganku. Seperti biasa, orang-orang tempatan akan banyak bertanya kepadaku tentang negara asalku, keluargaku dan juga tentang basikal dan pengembaraanku. Mereka juga amat tertarik dengan basikal yang aku gunakan dalam pengembaraanku ini. Namaste. Namaste. Thank you. Have a good day. Jalan di Sikkim ini tidak pernah rata. Aku sentiasa mendaki sehingga ke puncak-puncak bukit yang tinggi di sini dan kemudian akan menuruni bukit-bukit di sini sehingga merentas ke sungai-sungai sebelum mula mendaki lagi sekali. Aku cuma mampu mengayuh sejauh 40 km sahaja dalam sehari disebabkan bentuk muka bumi di sini yang bergunung ganang dan curam. Aku juga tidak pernah berkemah di sini kerana tidak dibenarkan sama sekali oleh kerajaan Sikkim. Oleh itu, setiap hari aku harus mengayuh sehingga tiba di mana-mana pekan untuk mencari bilik yang murah untuk aku bermalam. Aku juga berasa hampa kerana tidak dibenarkan untuk mendaki gunung-gunung di sini kerana aku mengembara berseorangan. Untuk memasuki kawasan hutan dan pergunungan di sini, aku harus mendapatkan permit dan aku harus mencari seorang pelancong luar dan seorang tour guide sebagai syarat mendapatkan permit untuk memasuki kawasan hutan dan gunung di wilayah ini. Dan buat masa ini, amat sukar untuk aku berjumpa dengan pelancong luar yang lain kerana sekarang bukanlah musim pelancong asing datang ke sini disebabkan musim hujan buat masa ini. Jadi, aku cuma mengayuh sahaja melalui setiap kawasan-kawasan kampung di sekitar wilayah Sikkim ini. Dan di sepanjang perjalananku melalui kawasan-kawasan kampung ini, aku banyak melihat warna-warna kehidupan masyarakat di sini yang kaya dengan budaya dan kepercayaan yang berlainan. Ada juga masyarakat di kampung-kampung ini yang beragama Hindu dan mereka masih kuat mengekalkan budaya dan kepercayaan mereka di dalam kepercayaan Hindu.
Masyarakat Hindu di sini masih kuat mengamalkan sistem kasta, di mana mereka mengklasifikasikan masyarakat mereka di dalam kelas-kelas yang tertentu. Undang-undang kasta di sini begitu ketat sehingga keluarga yang berasal dari kasta kelas rendah tidak boleh memegang makanan ataupun masuk ke dapur keluarga yang berasal dari kelas atasan, atas pelbagai sebab yang tidak dapat aku fahami dengan mendalam. Mereka juga kerap mengadakan upacara-upacara penyembahan Hindu yang digelar sebagai puja. Dan cuma beberapa kilometer dari kampung yang dihuni oleh masyarakat Hindu itu, aku melalui kuil-kuil Buddha dan prayer flag Tibet yang memegang kepada kepercayaan yang begitu berlainan dengan fahaman Hinduism. Jika penganut Hindu menyembah beratus-ratus dewa yang berlainan dan menganggap lembu sebagai haiwan yang suci, penganut Tibetan Buddhism pula tidak mempercayai kewujudan Tuhan, dan matlamat hidup mereka cumalah untuk mencapai tahap spiritual tertinggi, iaitu nirvana. Musim hujan juga menyebabkan aku kadang-kadang terpaksa duduk di dalam bilik hotelku kerana hujan biasanya turun dengan lebat di sini sepanjang hari. Walaupun begitu, aku selalunya akan menghabiskan masaku dengan membaca dan menulis diariku supaya setiap pengalaman yang aku rasai di dalam pengembaraanku tidak akan terbuang dan dilupakan begitu sahaja. Walaupun pengembaraanku di bumi Sikkim ini begitu terhad disebabkan peraturan-peraturan ketat yang ditetapkan oleh kerajaan Sikkim, namun aku berasa puas dapat melihat puncak-puncak di banjaran Himalaya yang indah terbentang di hadapanku ini. Apabila cuaca bertukar menjadi baik, aku menyambung kayuhanku, kerap mendaki dan menuruni kawasan bergunung ganang di banjaran Himalaya di bahagian Sikkim ini. Aku bergerak dengan begitu perlahan dan mengambil masaku sendiri mendaki kawasan bergunung ganang yang curam ini. Bebas bergerak tanpa mengira jam, hari atau minggu, tanpa perlu melihat peta atau GPS untuk mengetahui kedudukanku. Aku cuma bergerak mengikut jalan-jalan di sini dan melihat ke manakah jalan-jalan di sini akan menghantarku sebelum menjelangnya waktu malam. Aku memilih untuk tidak mengharapkan apa yang aku harus lihat, tetapi sebaliknya, aku membiarkan jalanan ini yang memberikan aku segala pengalaman yang aku harus alami dan segala pandangan yang harus kulihat. Pengembaraanku adalah ibarat sekumpulan burung yang terbang merentasi utara dan selatan bumi ini. Mereka bergerak bukanlah semata-mata atas kemahuan mereka sendiri, tetapi bergerak disebabkan faktor cuaca, arah angin, suhu dan musim.